Okay guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini Ana kembali lagi untuk makan-makan dengan kek batik indulgent. Berbaloi gila satu guys. Sedap gila guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak makan sejuk-sejuk ni. RM6 je guys. RM6 je. Berbaloi. Sumpah berbaloi. Actually, sebenarnya dekat Nana punya channel, Nana ada buat kek batik tau. Memandangkan kek batik tu ada sound yang ada music latar, background sound yang copyright claim, jadi Nana terpaksa buang resipi tu, buang video tu. So insyaAllah Nana akan upload balik video kek batik, resipi kek batik tu. Tapi bukan macam ni lah, kek batik saja, tak ada coklat ni je lah. Alamak, sedap. Kek batik tu, resipi video kek batik tu terpaksa delete sebabnya copyright. Sebelum tu Nana tak tahu video kek batik tu copyright, sebab Nana macam biasa je, tak ada yang proper untuk YouTube kan. Sekarang bila dah Nana ada YouTube studio, Nana tahu macam mana. Nana boleh tahu, Nana boleh detect. Daripada situ kita boleh detect kita punya video tu ada copyright claim ke tak ada. Ha, macam tu. Video Nana disebabkan background sound dia copyright claim. Kau tak boleh. Puas hati. Kalau area actually masa sebelum raya hari tu, beberapa hari nak raya hari tu, Nana ada upload video biskut Arab. Nanti Nana akan bagi link dekat atas tu. Jadi korang just click je link kat atas tu. Biskut Arab tu tak guna banyak bahan sangat. Cuma dia punya minyak sapi tu lah. Kita guna yang pure minyak sapi tu. Harga dia RM45 satu tin yang besar lah. Dalam tin tu muat untuk 5 atau 6 balang biskut. Balang biskut raya kita lah. Boleh banyak. Kalau korang pandai mengekonomikan lagi, jadi korang boleh lagi banyak. Lepas tu kalau Anda kata Allah jatuh. Sorry jatuh guys. Memang kek dia banyak. Lagi satu sebab coklat, dia boleh memuakkan kita kan. Apa lagi nak bagi tahu? Jadi bila ada apa-apa tak, korang please, kalau ada apa-apa teguran, komen atau apa-apa saja, please bagi tahu Nana, komen dekat bawah. At least Nana dapat dapat lagi cakap teknik.
Korang tahu tak, kek ni hanya RM6 sahaja. RM6 sahaja. Kek coklat in dozen. RM6 sahaja, guys. Tuan tak kedekut langsung. Butter guna butter yang pure. Pure butter, butter cup tu. Kita boleh rasa setiap bite kita makan tu rasa bila dia dah mix dengan semua everything. Rasa dia puas. Rasa dia sedap sangat. Memang berbaloi gila kalau beli. Sebab RM6. Jadi kalau ada apa-apa cadangan, komen, teguran dan sebagainya, jadi korang boleh komen je dekat bawah, okay? Okay, Nana rasa cukup sampai di sini video makan-makan kita kali ni. Tangan pun dah comot-comot, mulut semua dah comot. Nana pun memerlukan air, plain water. Okay, jadi lighting pun dah off. So Nana kata Nana harap sangat korang support Nana. Kalau ada apa-apa, just komen je dekat bawah, okay? Segala teguran Nana akan terima je. Okay? See you guys. Bye.